Pasukan polis daripada Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Selangor telah berjaya menahan satu lelaki Cina warga tempatan di sebuah rumah di Jalan Idaman 1, Taman Ceras Idaman, Kajang, Selangor. Suspek tersebut berumur lebih kurang 33 tahun, tidak ada pekerjaan, dan daripada maklumat ataupun intelijen yang diperolehi, suspek adalah aktif menjalankan aktiviti pengedaran dadah jenis heroin ya, di kawasan Kajang dan Kuala Lumpur lah. Dipercayai suspek tersebut telah terbabit dengan aktiviti ini selama lebih kurang hampir 2 tahun. So dalam serbuan yang telah dijalankan, pihak polis telah menemui satu paket Lucina, plastik Lucina yang berisi dadah disyaki heroin, anggaran berat lebih kurang 2.3 gram dan satu paket plastik Lucina yang berisi dadah jenis syabu, anggaran berat 0.8 gram. Dan pemeriksaan lanjut di dalam rumah tersebut menemui dadah jenis heroin juga, yang mana anggaran berat lebih kurang 785 gram yang mana berada di atas lapisan surat khabar di atas meja dalam rumah suspek. Dalam serbuan tersebut juga, pihak polis turut merampas peralatan-peralatan pemprosesan dadah seperti mana yang tuan-tuan boleh lihat di sebelah kanan saya, iaitu barang-barang seperti periuk elektrik, periuk tembaga, corong dan juga bekas-bekas plastik.